garae ke bentuk botol kat sini. Lakaran jam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, ada apa-apa yang saya boleh bantu? Nampak macam berminat je dengan ha, barang-barang kan? Saya sebenarnya dari SMK Seksyen 16 Shah Alam. Ya. Saya wakil cikgu-cikgu uh, kat situ -cikgu, lah. Sebenarnya saya tengah cari satu produk iaitu botol air yang ha. untuk kami gunakan semasa hari sukan. Okay. Okey, uh, lebih kurang 100 orang peserta. Ya. Ah, uh, begitu macam itulah. Ah, uh, if Pak Cik Irfan dah ada idea ke? Macam mana reka bentuk produk ataupun botol hmm, air yang Cik Irfan nak? Okay, itu? bercakap mengenai idea saya rasa saya perlukan botol yang tahan lama. Okay, hmm. Itu yang pertama. Yang kedua, botol air ini dia ada ciri-ciri yang sporty. Uh, okay, untuk ahli sukan baik. macam tu betul betul hmm. uh, cuma uh, penerangan tu perlu lebih jelas okay. jadi uh, kalau macam tu saya akan bawa cik irfan berjumpa dengan pengurus projek kami pengurus projek yeah, uh, ada ada sekarang uh, ada uh, okay. uh, jom saya jom. bawa ifa cik irfan baik, jumpa Terima kasih. buat juga. Didik TV kpm Hello, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan slot mendengar rendah di Dek TV KPM bersama saya, pengacara anda, Irfan Syahmi. Apa khabar semua yang menonton? Saya mendoakan agar anda dalam keadaan yang baik-baik dan ceria selalu. Bila untuk hari ini, kita sebenarnya dalam mata pelajaran reka bentuk dan teknologi untuk tingkatan satu. Jadi, persoalan sekarang ini, siapakah guru yang akan bersama Irfan? Apa kata saksikan dulu profil guru kita. Baiklah, sekarang ini Irfan bersama dengan juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Zaimi Binti Zainal Abidin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya Presin 181. Terima kasih cikgu kerana turut serta bersama kami untuk hari ini. Dan di studio sekarang ini kita bersama dengan cikgu Nazarul Liza binti Muhammad Mokshim dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 16 Shah Alam Selangor. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi. Hai cikgu, sihat baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi cikgu, untuk hari ini seperti yang kita tahu kita akan belajar mengenai mata pelajaran reka bentuk dan teknologi dengan tajuknya Project Brief. Ya, betul. jadi sebelum Ifan tanya pengenalan kita, mungkin cikgu Bersekedekaan ini. Kenapa cikgu nak bawa Irfan jumpa dengan pengurus projek? Okay, apa baik. kaitan gimmick kita sebenarnya? Baik, sebenarnya pengurus projek adalah salah satu daripada uh, apa, pihak yang akan terlibat mm -hmm. dalam pembinaan projek brief kita. Oh, okey. So ha, yeah, dia betul. akan jumpa dia dulu. Ya, yeah, betul. Okey. Kalau macam tu, cikgu kita mulakan kelas kita Silakan. Okey, baik. Jadi untuk uh, pengetahuan semua, hari ini kita akan uh, menyentuh tajuk projek brief. Okey, di mana? Okey kita lihat pada slide ya. Okey, tajuk kita adalah project brief. Okey, dan uh, dalam tajuk ini kita akan mentakrifkan uh, maksud project brief, mengenal pasti ciri dalam project brief dan juga merancang project brief untuk penghasilan produk yang kreatif. Mm -hmm. Jadi kita akan uh, cuba di akhirnya nanti kita akan menghasilkan satu project borang project brief yang Uh, lengkap untuk uh, meneruskan proses reka bentuk yang seterusnya. Baik, kita uh, terus kepada definisi project brief. Okey, tadi Ifan tanya apakah uh, kaitan pengurus projek hmm. dengan project brief. Okey, jadi project brief sebenarnya adalah proses perbincangan awal antara dua pihak. Okey. iaitu pengurus projek dengan pelanggan. Ah uh, tapi cikgu kenapa gambar dekat situ ada tiga orang? Oh, ha. ya, ada tiga. Saya cakap dua. sensitif Irfan tengok gambar ya. Okey, okay. betul. Gambar ada pula pihak situ. yang ketiga pula kat situ. Ha. Baik, kita tengok ya siapa yang akan terlibat. Okey. Jadi kita nampak ada tiga kan? Uh -huh. Alright. Yang pertama pengurus projek dan juga pelanggan ini adalah dua pihak yang berbincang untuk uh, menyediakan projek brief. Okay, uh, mereka membincangkan maklumat lengkap tentang uh, pelanggan dan produk yang ingin dihasilkan. Okay, okay. pihak ketiga pula ialah pereka bentuk agak-agak ha, ifan ke kan? kenapa perlu hadirnya pereka bentuk dalam perbincangan tu okey sebagai seorang pereka bentuk Ifan rasa tugas dia adalah untuk melukis dan juga melakat ah ha. reka bentuk yang ingin oleh pelanggan Itulah betul ini. sebab bila bincang kita hanya berbincang dalam bentuk lisan uh, uh, sahaja, sahaja. Mm. jadi pereka bentuk tugas dia ialah untuk menterjemah idea dalam okay. bentuk visual. Betul lah Ifan cakap tadi. Yeah, ya. Kan kita boleh tempat lihat dekat depan ni Cikgu. Ha. Adakah ini salah contoh daripada kerja seorang mereka bentuk? Betul Ifan. Okay. Ifan sangat peka dengan persekitaran. Jadi soalan hmm. ini juga apa Cikgu tanyakan Uh, berdasarkan pengalaman Irfan bersama dengan um, melihat persekitaran Irfan untuk menzahirkan sesuatu idea kita perlu seorang yang boleh membuat satu lukisan jadi untuk itu Ah cikgu nak beri Ifan sebintang lah. Berapa bintang ah, nak bagi cikgu? dekat atas tu ada bintang. Okay. Jadi Ifan saya bagi dua lah untuk. Dua uh, dulu. Baik terima kasih segmen cikgu. Yang pertama ni. Okey. Sebagai perangsang untuk ah. kita meneruskan tajuk kita. Jadi Ifan lekat dekat sini eh. Ya betul. Okey menandakan Ifan faham ini adalah salah satu contoh ah, kerja menunjukkan yang kepekaan dihasilkan oleh Ifan tentang ah, bagaimana hmm. ah, satu-satu projek brief itu Uh, perlu dilaksanakan. Okey, dalam perbincangan awal uh, uh, maklumat lengkap tentang pelanggan. Kenapa kita perlu tahu tentang pelanggan? Mm -hmm. Sebab uh, pelanggan yang datang yang uh, memerlukan uh, rekaan produk yang berbeza-beza juga mempunyai ilata belakang yang berbeza dan juga kehendaknya yang berbeza. Betul. Syed. Betul? Okey, jadi uh, bila pelanggan datang berjumpa dengan uh, pengurus projek, uh -huh. pengurus projek akan memainkan peranannya yang sangat penting untuk menguruskan projek antara dua pihak iaitu Syed. antara pengurus projek bersama dengan pelanggan dan juga pengurus projek bersama dengan pe, pasukan reka bentuknya. Hmm. Ah, jadi pengurus okay. projek ni uh, kira Uh, pihak utama lah utamalah. Yang, yang memainkan peranan utama mm. dalam penyediaan projek brief baik cikgu okay. jika Ifa boleh buat sedikit kesimpulan kecil mm. Ifa tanya cikgulah maknanya kalau pelanggan dah ada um, kata apa idea sendiri yeah. jadi dia akan beri kepada pengurus projek yeah, dan pengurus projek pula akan salurkan idea tersebut kepada mm. pereka bentuk ya yeah, uh, sebenarnya pereka uh. bentuk perlu hadir bersama-sama oh, perlu sekali. hadir bersama-sama bincang bertiga lah ha, bincang bertiga dia mesti okay. hadir bersama-sama sebab kadang-kadang bila mm. kita Uh, apa uh, hasil perbincangan bila ditunjukkan uh, uh, apa selepas itu nanti mereka bentuk tidak mendapat gambaran yang jelas betul mungkin ha. ada uh, idea yang diubah ke yeah. apa ke jadi kena datang ha. untuk dapatkan idea yang pastinya tulen ha. daripada jadi, pelanggan dalam perbincangan hmm. awal ini idea kena jelas ciri-ciri uh, produk kena jelas uh, bagaimana produk untuk, uh, perlu dihasilkan Aa, berapakah bilangannya, okay. jadi tempo untuk menyediakannya dan ada beberapa lagi persoalan yang perlu kita uh, lihat selepas ini tentang mm -hmm. bagaimana projek brief perlu disediakan. Baik Cikgu, Aa, terima kasih. Okay. Nampaknya Cikgu tinggalkan kita dengan persoalan-persoalan mengenai topik kita mm -hmm. pada hari ini. Jadi sekarang Cikgu, mungkin kita boleh berhenti-berhenti seketika. Baik. Kita akan kembali dalam Diri TV KPM selepas ini. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Bertemu kembali kita dalam slot mendengar rendah Didik TV KPM bersama Irfan dan juga Cikgu Nazarul hari ini tentunya untuk RBT, Reka, Bentuk dan Teknologi dan untuk subtopik kali ini kita akan pula kepada ciri-ciri projek brief Jadi Cikgu, jom kita mulakan okay. Baik, uh, tadi... Uh, uh bila kita dah buat perbincangan secara awal perbincangan tersebut perlulah ada landasan-landasannya yang tertentu maksudnya perlulah ada rujukan dan juga matlamat matlamat yang perlu kita capai nanti ya objektifnya okay. Mari kita tengok slide jadi tujuan project brief adalah untuk mendapatkan maklumat secara terus daripada pelanggan secara terus maksudnya memang perlu perbincangan awal ia okay, tentang produk yang ingin dibangunkan bersandarkan ciri-ciri project brief. Ah, jadi apakah ciri-ciri project brief? Apakah ia cikgu? Okay, kita ada tujuh ciri-ciri project brief okay. yang perlu kita uh, kenal pasti iaitu uh, tajuk projek, okey, uh, gambaran keseluruhan projek, kriteria projek, uh, perancangan dan ada dua uh, tiga lagi kriteria yang perlu kita pertimbangkan cirinya ya. Okay, kita tengok yang pertama. Okey, tajuk projek. Okey, tajuk projek merujuk kepada produk yang ingin dihasilkan. Dia perlu spesifik. Mm -hmm. ha, spesifik tu bermaksud kena jelas. Kalau kita tadi Irfan datang untuk membuat sebuah botol, botol air. air. Ha, okey, sebuah botol air. Jadi, tajuknya mestilah botol air. Mm -hmm. ha, okey. Okay. Dia perlu memberi gambaran tentang produk uh, seperti fungsi dan bentuk. Okey, fungsi dan bentuk. okey, tadi Irfan ada sebut tentang konsep. Cikgu mm -hmm. dengar tentang konsep yang dia nak nampak lasak, dia nak nampak apa? nampak apa dinamik kan? so nak melambangkan suka sukanan tu ha jadi Betul. dia uh, dia perlu diterangkan secara spesifik. Nak nampak lasak tu macam mana? Okay. Ha jadi kita perlulah a uh, apa membincangkannya berdasarkan ciri-ciri project brief. Okey. So tajuk projek ni akan memberi pengaruh kepada nilai pasaran produk tersebut. Okey, contohnya eh uh, bila kita kata produk kita, kita nak buat sebuah okay, gambar yang cikgu tunjukkan ni adalah gambar bag. Okay, gambar yang cikgu tunjukkan ni gambar bag. Kalau tajuknya hanya sebuah bag, bag sandang. Uh -huh. ha, jadi kalau sebuah bag sandang, dia terlalu umum. Tidak nampak uh, apa keistimewaannya untuk uh, kita apa apa ma untuk kita pasarkan hmm. okey untuk mempengaruhi kita punya kumpulan Dan kalau pengguna ifa, kan cikgu, hmm. kalau dengar perkataan beg sandang tu ifa tak tertarik nak beli ha betul ha. Ha. tapi kalau cikgu okay. letakkan tajuknya kepada beg galas kalis air dui fungsi Puh, ha lah, okey ha. so di situ dengan jelasnya kita nampak bahawa fungsinya adalah sebagai beg galas hmm. kita dah cover fungsi Kemudian ciri nya dia kalis air nampak jadi kalis air itu mungkin ciri yang dicari oleh pengguna kemudian dua fungsi memberi kelebihan kepada produk tadi untuk bersaing dengan produk yang lain. Ha, jadi dengan tajuk projek sahaja, kita sudah orang kata yakin bahawa produk kita tadi dapat dipasarkan dengan baik. Okey. Ha, Faham? Okay jadi kita pergi ke seterusnya. Silakan Cikgu. Okey, gambaran keseluruhan projek. Okey, ciri yang kedua adalah gambaran keseluruhan projek dia terbahagi kepada dua iaitu pengurusan projek dan juga gambaran awal projek. Jadi mengapa pentingnya gambaran keseluruhan projek ini ialah untuk mengelakkan salah tafsir pereka bentuk terhadap keperluan pelanggan. Ha, okay. Jadi kita perlu mendapatkan uh, gambaran dengan jelas. Jadi bila pada perbincangan awal tadi, kita hmm. berbincang lah, apa sahaja persoalan kita kupas supaya di akhirnya nanti dapat memenuhi apa yang pelanggan kita nak. Yang penting cikgu, pereka bentuk kena ada juga semasa perbincangan awal. Ha, kan? Ya betul. Hmm. Okay. dia perlu, dia ada dia memainkan peranan yang sangat penting. Okay. Dan yang ketiga, kriteria ciri projek, uh, projek brief yang ketiga ialah kriteria projek. Dia melibatkan elemen dan prinsip apa elemen dan prinsip hmm. ni ya? Ha, okey, uh, untuk murid-murid uh, cikgu di rumah, okey, elemen dan prinsip uh, reka bentuk ini uh, telah murid-murid uh, cikgu pelajari pada tajuk-tajuk yang sebelumnya. Jadi mengapa dia penting di dalam membuat satu project brief? Kerana kita perlu menjelaskan ciri-ciri uh, uh, produk tadi. Mener melalui penerangan tentang elemen dan prinsip. Okey. Okey, Apa dia elemen dan prinsip? Irfan boleh tengok. Cikgu ada sediakan satu carta di situ. Oh di sini Aa, cikgu Ah ya? kita okay. dalam reka bentuk terdapat uh, berapa tu Irfan kat situ? Yang ada berapa warna -warna elemen minggu, ya? Okay, berapa ada elemen reka bentuk? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, ada lapan cikgu. Ah, ada lapan elemen reka bentuk dan kita juga ada prinsip reka bentuk. Hmm. Ah, yang mana tadi Irfan kata nak nampak macam apa dinamik jadi perlu ada unsur penegasan di situ Betul. jadi Setuju. penegasan adalah salah satu daripada prinsip reka oh. bentuk ah okay. okey boleh cikgu teruskan silakan cikgu okey nanti kita akan bincang lebih lanjut tentang hmm. tu yang keempat okay. yang keempat adalah perancangan dalam pengurusan projek okey jadi uh, ciri yang pertama kedua dan ketiga ni tadi uh, adalah perbincangan antara uh, pengurus projek uh -huh. dengan pelanggan maklumatnya kita dapat di situ tapi uh, untuk perancangan dalam pengurusan projek yang mengaruh, merangkumi skop projek masa kos perancangan jadual kerja dan pembentukan kumpulan kerja dalam sebuah untuk menghasilkan satu-satu produk dia perlu ada satu pasukan ada pasukan ada pasukan okay. uh, untuk murid cikgu di rumah juga uh -huh. mereka dah mempelajari tentang bagaimana untuk membentuk satu pasukan yang dapat menguruskan projek dengan baik. Jadi uh, apa, dalam pasukan tersebut perlu jelas tentang uh, macam tadi Ifa ada sebut bilangan uh, peserta ya, yang betul. akan dah, dah menggunakan hmm. betul botol air tadi. Mungkin Ifan boleh cakap juga dari segi tempo uh, tempoh masa yang Ifan Ya, nak, betul. tempo okay. Tempoh masa yang diperlukan. Okey, Agak-agak berapa masa, berapa lama Ifan uh, nak hmm. cikgu, kita hasilkan produk tadi? Okay. Ya? Okey, Ifan rasa dia hmm. dalam lebih kurang dua bulan lagi, Cikgu? Dua bulan. <laughs> Okey, baik. Kita tengok nanti bagaimana... Uh, dalam tempoh dua bulan itu, satu-satu penghasilan produk perlu melalui beberapa fasa. Hmm. Jadi dia perlu ada fasa reka bentuk, dia ada fasa untuk menghasilkan lakaran, idea untuk menghasilkan lakaran persembahan, kemudian untuk menghasilkan juga mock-up atau model. Juga kita di akhirnya nanti kita perlu membuat ujian-ujian sebelum produk produk sebenar dapat kita eh uh, lancarkan hang kata. Hmm. Ha gitu ya. Yeah. So yang kelima, analisis kajian reka bentuk produk dan pasaran. Okey, kajian reka bentuk produk merujuk kepada perbandingan produk sedia ada di pasaran. Kalau tadi Irfan tengok ada banyak betul air dekat depan. Betul. Tapi nampak sem, ke ke semua hmm. yang ada di depan tu macam a uh, belum lagi memenuhi kehendak Irfan betul tak? Belum lagi. Belum Aa, lagi. Ha, tak sampai jadi, lagi apa Irfan. Ah jadi apa faktor yang tak sampai tadi tu? Uh -huh. Maksudnya mungkin dari segi apa warnanya tak uh -huh. berapa sesuai. Uh -huh. Mungkin daripada tu jadi kita perlu uh, menambah baik uh, produk yang okay. sedia ada atau kita boleh mengambil idea daripada produk sedia ada untuk kita uh, hasilkan produk kita pula. Ah ha, jadi kita perlu buat kajian, kajian reka bentuk. dan juga yang paling penting kita perlu membuat kajian pasaran tentang apa, uh, terutamanya uh, kumpulan sasaran yang akan menggunakan produk kita. Okay. Ha, jadi itu penting sebab bila kita jelas tentang kumpulan sasaran, kita pun akan membuat satu reka bentuk mengikut kehendak mereka dan juga trend ataupun style ha, ataupun gaya keperluan dalam uh, apa, pasaran tersebut. Baik, Cikgu. Okay. So, maknanya dalam situasi Irfan tadi, yeah. uh, kajian pasaran yang Irfan lakukan adalah kepada peserta yang akan mengikuti hari sukan itulah ya, itu, betul. Ha ah, jadi okay. itulah kumpulan sasaran Ifan. Itulah kumpulan ha, jadi Ifan kena yang lihat. Yang memang takkan tersasar dah macam tu lah. <laughs> kita satu sasaran itu. sahaja Ha ada. Okay, Maksudnya baik. jelas di situ uh, untuk kegunaan hari sukan uh -huh. dan juga kumpulannya kita pun dah jelas. Ifan datang daripada sekolah jadi kumpulan uh, sasaran Ifan murid-murid. Uh, ah. Ha jadi kan berbeza kalau kumpulan sasaran tu untuk produk yang dihasilkan untuk kegunaan orang dewasa atau kanak-kanak yang lebih rendah umurnya. Jadi nampak tak di situ? Nampak juga. Okay. Okay. okay, jadi kita perlu jelas segala-galanya gala ini dalam menghasilkan satu project brief. Okay, dan seterusnya, okay lakaran idea. Ha di sini inilah ciri-ciri lakaran idea seperti yang Irfan nampak di depan tu untuk menghasilkan satu produk okey ha, contohnya macam lampu, lampu tadi ni. perlu ada beberapa siri lakaran idea. Okay. Ha, kita ada lakaran uh, contengan kita bermula dengan lakaran-lakaran contengan hmm. kemudian kita akan pergi kepada lakaran penerokaan betul contengan tu maksudnya masa perbincangan tu uh, ada idea dulu lah. kita ha, ada sikitlah sikit lah. buat sikit-sikit ha, okay. dan kita di, apa perincikan, perincikan dia lagi hmm. ha, jadi uh, kita teroka pula bentuk-bentuk ha, jadi ada beberapa fasa lakaran ha, sehingga akhirnya nanti kita akan menyediakan satu lakaran persembahan hmm. ha, lakaran persembahan ni maksudnya dah lengkap dengan warnanya, bentuknya dan juga apa orang kata bahan yang nak digunakan dan sebagainya. Cikgu selalunya untuk siapkan satu lakaran ni ya. berapa tempoh masa yang akan diambil cikgu? Selalunya lah. okey, soalan tu hmm. boleh dijawab dengan tadilah bila perbincangan awal dapat kita apa apa orang kata Dapat menyentuh hmm. semua ciri-ciri yang perlu kita sentuh ni tadi. Okay. Idea itu lebih mudah untuk diterjemahkan. Hmm. Ha, macam tu. Sebab itulah apa-apa pun semua perincian tu kena jelas pada kena awal. Kena jelas ni. daripada awal. Dan uh, dah tentulah sekali berbincang belum tentu dapat betul. mencapai objektif hmm. perbincangan betul. Jadi perbincangan perlu uh, project ini ada perbincangan awal. Jadi perlu ada perbincangan-perbincangan untuk uh, yang seterusnya lah maksudnya seterusnya. sehingga okay. produk tadi benar-benar memenuhi kehendak pelanggan. Sekarang oh. ni pelanggan adalah yang paling utama. Setuju. Customer ha. is always right. Ha, kalau kita uh, apa orang kata shock sendiri ya. Eh? Uh -huh. Ha, kita Melaka ikut idea kita kita yang mereka bentuk suka tapi pelanggan tak, tak suka. Nah ha, suka. Hmm. jadi apa-apapun uh, yang utamanya perlu memenuhi uh, keperluan pelanggan. Okay. okay dan akhirnya nanti kita akan menghasilkan mock up lah mock up atau model untuk kita buat pengujian model hmm. uh, mock up ialah model olokkan ah uh, model olok-olok kita panggil Okay. okay? Uh, model olok-olok ni kita boleh menggunakan bahan yang bukan bahan sebenar hmm. Okay. dan juga uh, model juga boleh menjadi sebuah model separa berfungsi atau berfungsi sepenuhnya selalunya pengguna dia akan nak tengok mock up yang mana cikgu yang separa berfungsi ke ataupun yang dah memang boleh guna. Biasanya mock up ini untuk pereka bentuk dan kumpulannya mendapatkan gambaran awal. Oh, biasanya okay. pelanggan bila melihat pada mock up, mereka belum nampak lagi hasil akhirnya. Hmm. Jadi kita akan daripada mock up, kita akan pergi kepada model hmm. dan akhir nanti kita akan buat prototype. Prototype. Uh, prototype. Okay. Jadi prototype itu nanti kita akan buat pengujian. Ha, jadi bila di peringkat prototaip tu nanti bersama dengan lakaran persembahan uh -huh. nanti dah nampaklah pelanggan dah nampak hasil akhir produk tadi. Baik. Ah ha, jadi itulah dia ciri-ciri project brief yang perlu kita ha, sentuh hmm. supaya kita dapat menterjemahkan idea. Okey. Ah okay? ha, jadi cikgu ada sedikit aktiviti untuk Ifan. Aktiviti apa ha, tu cikgu? Okay. Cikgu okay. ada sedikit aktiviti untuk Ifan. Ha tadi okay. situasi irfan untuk mereka bentuk sebuah produk ataupun mm -hmm. irfan minta kami uh, apa kumpulan mereka bentuk mereka bentuk sebuah produk baik boleh tak irfan terangkan ah ha, alamat nak terangkan apa dia? terangkan ha, apa, terangkan. <laughs> ha okay. apa tadi cikgu dah cakap apa perkara yang perlu disentuh oh, betul, ha betul, betul, jadi betul. cuba irfan Terangkan dengan lebih jelas. Ke? Contohnya hmm. macam kalau elemen tu warna apa nak digunakan? Oh, okay. Bentuknya macam mana? Kita bincang sekarang cikgu eh. Ah, yeah. uh, ini pasal ha, pelangganlah okay. ni. Ah, ha, cikgu buat catatan oh, okay. nanti kita akan ah. Uh... Baik. Apa kata kita mulakan dengan tajuk projek kita dulu? Ah, ha, okey. Okey, tajuk projeknya adalah botol air minuman tahan asap. Okey. Ah, ha, okey, itu nama tajuk projek. Okey. Okey. Sebab Ifa rasa kalau tak letak elemen tahan lasak itu mungkin uh, tidak mendapat perhatian pengguna. Oh, okey. Hmm, ha. dia kena ada elemen yang macam menarik dekat situ. Okey. Nampaknya Ifa dah faham dah tu. Ha, okey. Ha. Itu yang pertama. Dari segi apa lagi cikgu? Elemen eh? Ha. Macam mana pula dengan warna bentuknya dulu? Bentuk. Kita tengok bentuk. Ataupun kapasiti. Ah, ha, kapasiti. Ha, Kita ha. bincang pasal kapasiti dulu. Okey, apa kata kita buat botol air yang kapasitinya adalah satu liter? Okey, maksudnya hmm. jelaslah saiznya macam mana satu kan? Liter. Okay. Sebab ifan rasa dalam keadaan hari sukan ni memang memerlukan air yang banyak. Mm -hmm. Jadi so, satu liter cukup untuk setiap so. seorang. Okey. Jadi uh, kemudian uh, warnanya macam mana dengan warna pula? Warnanya Irfan nak warna yang cerah. Cerah. Ha, Okey. Tak nak warna yang macam uh, orang kata apa? cerah uh, tu lebih uh, spesifik lagi warna apa contoh hmm, merah ke merah tu menunjukkan keberani, apa, berani, keberanian kan? dah biasa ya. boleh kita buat merah uh -huh. okay diselangi dengan warna putih cikgu. boleh uh, merah betul. belang putih gitu ya uh, putih. okay Okey dan dalam corak tu Ifan nak ada garisan-garisan juga Okey baik untuk kita menampakkan perincian di situ boleh. dan uh, Ifan nak ada keadaan di mana botol tu nampak dinamik Dinamik ya, eh? Okey, Dinamik tu kita kalau dinamik ini kita perlu nampak dia seimbang dan juga kita perlu nampakkan penegasan di situ. Betul. Okay. Mungkin dari segi penegasan kita boleh tulis nama sekolah kat situ je cikgu. Oh, betul ah, lah. Dari itu. So, kita dari SMK 16 Shah Alam Selangor. Okey. Oh, Okey, ha. okay, itu macam anjuran sekolah ah, itu tadi lah. Boleh. Okey. Ha. Lagi cikgu apa lagi soalan yang nak tanya? Okey. Jadi uh, cikgu rasa untuk perbincangan awal ni hmm. kita dah dah ada maklumat-maklumat yang kita uh, boleh gunakan untuk uh, kita uh, apa menerangkan sama kita nak tengok hmm. adakah kita dah sentuh ke belum projek brief tu tadi ciri-ciri projek brief. Okey. So cikgu ada tajuk di sini. Okey. Jadi Irfan uh, boleh pindah kat cikgu. Irfan, uh, uh -huh. cikgu ada beri satu jadual ciri-ciri projek brief tu. Okay. Jadi cikgu letak kat sini, cuba Irfan letakkan di kategori manakah? Ha. Ah. Ha. Okey. Okay. Cikgu lekatkan dulu ha, nanti Irfan akan pindahkan di. ke bahagian sini. Ya betul. Ha okey. Jadi banyak Irfan kena kena pasti apakah ha. Uh, apakah ciri-ciri projek brief yang hmm. telah Ifan sentuh dalam perbincangan kita ni Baik. tadi? Okay. Ha, sebab ha seorang okay. Seorang pelanggan Ifan kena tahu juga ha. apakah ciri-ciri kan? Jadi kalau tak cukup nanti kita bincang lagi. Ha. ha. Jadi okay. cuba Ifan uh, letakkan maklumat yang kita ada ni ke dalam... Uh, adakah maklumat-maklumat uh, ini telah menyentuh beberapa ciri-ciri hmm. projek? Baik, jadi okay. izinkan saya cikgu untuk yeah. pergi dan mengambil di sini. Okey. Ifan ambil semua cikgu eh? Ya, yeah, betul. Ah, ha, okey. dulu <laughs> semua yang ada. Okey, dan Ifan akan letakkan di bahagian ciri-ciri. Mm. Okey, yang mana? Kalau tak cukup kita bincang Boleh. lagi. Boleh. Hmm. Sebab perbincangan tak semestinya sekali saja. Betul. Sahaja. Baik. Jom kita mulakan dengan yang pertama. Okey, kita mulakan dengan tajuk projek. Jadi, Irfan nak letak di sini botol air minuman tahan lasak. Okey. Mm. Ni Irfan rasa gambaran. Gambaran lah, gambaran. Okey, tajuknya adalah botol air. Okey. Uh, kriteria projek. Okey, kriteria projek. Um, kejap eh. Okey, tengok apa lagi. Perancangan dalam pengurusan projek, analisis kajian. Okey, lakaran idea. Hmm, okey, bagi Irfan dulu cuba boleh, je. Boleh, kan? boleh, boleh. <laughs> tak apa. Irfan macam eh confuse sikit kat sini. Ha. Okey, kriteria lah. Nanti cikgu bantu. Baik, kriteria Irfan kena letak seimbang. Okey. Lepas tu... Dia dalam satu ha. uh, ciri tu mungkin ada lebih daripada satu oh, maklumat ada ha, oh, lebih okay. daripada satu maklumat. Baik, baik. Ha. So kriteria lagi Satu liter. Okey, garisan uh, okey, perancangan dalam pengurusan projek event tak terlibat, analisis kajian mereka bentuk produk okay. dan lakaran. Okey. Kalau rasa semua dekat kriteria lah cikgu. Ah, ah nampaknya okay. faham cikgu. Memang okey, mengapa ya dia berada pada kriteria semua? Mm -hmm. Okey, nampaknya Irfan dah berjaya meletakkan ciri apa maklumat-maklumat yang kita bincangkan tadi dalam ciri-ciri project brief. Jadi, okay. tahniah untuk Irfan. Baik. Kasih. Cikgu nampak dekat situ Irfan tanya tadi mengapa banyak pada kriteria. Betul. Sebab itulah nanti yang akan menampilkan orang kata image produk tadi. Ah, maksudnya bila ada perkataan seimbang, garisan dan sebagainya, okey. Jadi, mengapa yang bahagian bawah tu Aa, tidak ada maklumat. Mm -hmm. Itu adalah nanti perbincangan antara uh, pengurus projek dengan pasukannya nanti. Uh, betul. Lah, Mereka tak terlibat dekat sini. Belum lagi. Oh, belum Jadi, lagi. mungkin bila kami dah dapat uh, maklumat tentang ataupun pengurus projek dah dapat maklumat mm -hmm. tentang uh, tajuk projek, gambaran keseluruhan projek dan kriteria projek. Okay. Nanti kita uh, pasukan uh, projek nanti akan bincang pula bagaimana kita nak merancangnya. Baik. Tempoh masanya, berapa lama. Dan uh, apakah tadi sempat juga cikgu buat satu lakaran. Okay. Oh sempat cikgu buat ya? Uh, eh? Wah. Wow. Uh, ini okay. biasa daripada perbincangan tadi uh -huh. dynamic. Cikgu menggunakan menggunakan uh, perkataan Irfan dynamic tadi tu. Uh -huh. uh, untuk membuat sedikit lakaran lah. Nampaklah macam lakaran-lakaran ...contengan saja ya. tapi dia penting sebab dia dapat orang kata memberi sedikit gambaran tentang gambaran. kriteria tadi okey jadi cikgu dari segi tajuk dan juga gambaran keseluruhan projek ini... betul ke terbalik cikgu ah betul betul, betul eh? tak ada masalah ah dia Masih. dalam satu satu bahagian itu memang perlu ada beberapa, lebih daripada satu maklumat. Baik, Cikgu. Terima kasih untuk penjelasan di segmen ini. Ifan dah faham lagi banyak mengenai ciri-ciri projek brief. Jadi sekarang ini kita akan berhenti berehat seketika dan kita akan kembali lagi di dalam Diri TV KPM selepas ini. Baik, terima kasih kerana masih bersama kami dalam Direct TV KPM untuk mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Jadi, untuk segmen kali ini, kita akan teruskan pula kepada subtopik yang seterusnya iaitu merancang projek brief. Ya. Yeah. Ha, jadi, Cikgu Nazarul, macam mana kita nak mulakan perancangan kita ini sebenarnya? Okey, baik. Uh -huh. Tadi kita dah kenal pasti ciri-ciri projek brief. Okey, jadi sekarang kita nak daripada ciri-ciri tadi, kita pindahkan uh, kepada persoalan-persoalan uh, pula. Uh, tadi kita dah dapat maklumat. Jadi maklumat tadi perlu kita uh, kaji pula apakah persoalan-persoalan yang perlu kita selesaikan untuk kita meneruskan proses reka bentuk. Okey. Jadi boleh cikgu mulakan ya. Silakan cikgu. Uh, Okey. so perancangan projek brief kita ada uh, dua bahagian di mana yang bahagian pertama kita kena pasti senarai semak ciri-ciri pertimbangan utama. Okay? Di mana... Uh, Ciri-ciri pertimbangan utama ini terdapat lapan ciri-ciri uh, pertimbangan utama yang akan uh, menimbulkan, kita akan timbulkan persoalan-persoalan di situ untuk kita jawab pula nanti. Maksudnya, bila ada penyataan masalah, mm -hmm. dia akan ada penyelesaiannya pula. Okey. Ada macam tu prosesnya. Okey, jadi... Um, yang kedua selepas kita uh, dah uh, apa orang kata dah buat senarai semak ciri-ciri pertimbangan utama kita akan menghasilkan borang projek brief nanti hmm. okey jadi cikgu terangkanlah ya uh, apakah dia kriteria pertimbangan utama okey kita ada lapan kriteria yang pertama adalah fungsi antara fungsi bila kita bercerita tentang fungsi ni kita mesti tanya Apakah kegunaan produk itu, di mana produk nak digunakan dan ada beberapa persoalan lagi yang kita boleh timbulkan semasa perbincangan. Okey. Yang kedua ialah persembahan. Bagaimana produk ini dipersembahkan? Adakah dipersembahkan dalam bentuk yang berwarna-warni? Ah, contohnya okay. maksudnya bagaimana kita nak letakkan produk kita ni tadi untuk apa dilihat oleh apa pelanggan kita di pasaran, okey? Kemudian ...tujuan pasaran. Siapa yang nak gunakan dia? Jadi, dia akan ada... ...bila kita cerita pasal tujuan pasaran... Hmm. ...kita mesti fikir, siapa nak pakai? Siapa nak guna? Ya, siapa nak guna? Okay. Jadi, dalam banyak-banyak uh, kumpulan umur itu... Uh, ...wujud tak pesaing-pesaing hmm. yang maksudnya... ...sudah mengeluarkan produk yang sama tapi uh, mungkin kumpulan sasaran yang berbeza. Jadi kita boleh menyasarkan kumpulan sasaran yang lebih khusus. Ah, ha, jadi kita okay. dapat orang kata mencari kumpulan sasaran yang memang akan menggunakan produk kita nanti. Hmm. Okey. Kemudian yang ke seterusnya ialah kuantiti. Ini penting sebab mengetahui jumlah kuantiti yang diperlukan, kita akan akan apa di, di perengkat penghasilan produk nanti dia akan um apa kita perlu merancang satu jadual kerja untuk um, berapa lama kita nak menghasilkan dengan kuantiti kalau sikit sekejaplah hmm. kalau panjang tempoh yang diperlukan lebih panjang betul ya, betul cikgu okey next style style atau gaya ini memang sangat penting betul. sebab hmm. kalau kita tidak memenuhi kehendak pasaran masa kini jadi mungkin tidak sesuai dari segi teknologinya dari segi Cita rasanya gaya hidupnya jadi hmm. mungkin produk kita nanti tidak boleh kita pasarkan. Betul sebab ah. tak ikut arus kemodenan sekarang perlu, ini. Ya perlu, memang perlu, sangat perlu. Mengapa? Kerana uh, biasanya produk-produk yang diinovasi maksudnya produk ni kalau kita nak tengok telah ada di pasaran hmm. sekian lama. Betul. Tapi macam mana produk nama botol air saja. Hmm. Tapi bagaimana kita boleh menjual botol air yang berbeza-beza? mungkin kita perlu mengikut perkembangan atau kehendak semasa pelanggan kita okey kemudian setiap reka bentuk perlu mematuhi piawaian hmm. jadi kualiti kan berbeza satu produk yang kita hasilkan memenang, mematuhi piawaian ataupun tidak betul so piawaian ini bergantung tidak semestinya satu badan piawaian saja yang perlu kita patuhi okey jadi uh, Uh, ...contohnya kalau kita nak buat produk botol air... Okay. ...dia melibatkan minuman, betul? Hmm. Jadi bila melibatkan minuman, dia perlu... ...pernah tak Ifan dengar... Uh, ...bila Ifan nak beli okay. produk botol air... Ada satu cikgu, ada satu terma. Botol air itu mesti BPA free. Ah BPA ah. free. Kadang-kadang kita... ...mungkin itu ikutan kita saja kita cari yang BPA free... Okay. ...tapi sebenarnya itu adalah kriteria untuk men justifikasikan kualiti. Mm -hmm. ha, jadi yang BPA free mungkin kita lebih selamat, selamat ha, lebih selamat dan ha, apa, apa apa pengguna lebih ha, bila kita menggunakannya kita mm -hmm. lebih rasa lebih yakin. Betul betul cikgu, ha. bercakap mengenai kualiti ni kan mm -hmm. sebagai seorang pengguna if I yakin dan percaya kalau kita nak beli barang yeah. kita akan lihat kepada kualiti dulu cikgu. Ah ha. ha. orang akan cakap okay, barang ni kualitinya bagus jadi ha. kita pun pergi tengok. Mm, betul. Kalau tak kita rasa macam ah, tak payahlah tengok produk ha. ni yeah. kan? Kan? Uh, sebab nak kata produk di pasaran terlalu, terlalu banyak, banyak terlalu banyak mm -hmm. jadi uh, yang mana satu yang orang kata Allah membeli menang memakai ah ha, ha, betul kan ha. jadi kita naklah satu produk yang tak apa mm -hmm. mungkin harganya lebih sedikit tapi hmm. dia bersesuaian dengan kualiti boleh guna lama boleh guna lama ha jadi so itu adalah pertimbangan-pertimbangan yang perlu kita fikirkan ha jadi kriteria pertimbangan utama kualiti tadi penyataan masalahnya adakah dia mematuhi piawaian ha jadi kena jawablah tu kena jawab kalau lah. betul air tadi kita kena patuhi piawaian makanan antarabangsa contohlah ya yeah. so BPA free tu okey jadi kos berapakah kos menghasilkan satu produk ini juga penting sebab kumpulan sasaran kita berbeza-beza mungkin ada produk yang kita hasilkan untuk kita boleh mensasarkan kumpulan mereka yang berpendapatan tinggi okey ataupun berkemampuan untuk mendapat satu produk yang lebih uh, mungkin kualitinya sama tapi dari segi reka bentuknya pula berbeza, ha okay. berbeza mungkin uh, ada ciri-ciri yang uh, berbeza dengan produk yang harganya lebih murah uh -huh. uh, ataupun uh, perincian tentang reka bentuk elemen dan prinsipnya uh -huh. tadi tu perinciannya mungkin uh, kurang sedikit uh, dia punya kajiannya okay. ha macam tu okay. dan jangka masa berapa lamakah projek perlu disiapkan Ah ha, ini pun penting juga. Pernah tak pernah dengar order-order tak tak apa? Tak siat-siat. Ah benar ha, juga. Ah kan. Uh, apa bila maksudnya bila kita membuat tempahan okay. tidak memenuhi a uh, tempoh, tempoh tempahan. Ha, jadi kita perlu merancang. Mm -hmm. Jadi kita kena kita pun kena uh, orang kata kena uh, ...sesuai lah kalau bilangan yang nak dihasilkan tadi dengan lah mm -hmm. yang kita nak letakkan pada produk tadi kalau lebih apa orang kata lebih terperinci mungkin perlukan satu proses rekomendasi yang lebih panjang hmm, lagi lah lama tempoh masa kena realistik lah Haa. jangka masa ni kena realistik sebagai seorang pelanggan juga jangan kita macam nak cepat siap tapi desain yang kita bagi tu macam terlalu banyak terlalu ya, su sukar suka untuk Haa. disiapkan jadi kan? apa yang Ifa sebut tu mungkin salah satu daripada proses perbincangan dalam projek brief tadi tu Haa. kita kita skip lah maksudnya kita kita langkau. Kita, langkau. Ha, kita nak cepat kita melangkau uh, proses perbincangan hmm. tadi. Jadi kita tidak begitu jelas dengan apa yang kita mahukan. Okay? Baik. Alright. Ha, jadi uh, Jadi ini adalah lapan uh, kriteria pertimbangan utama. Baik. Jadi cikgu ada sedikitlah aktiviti untuk Ihsan. Aktiviti lagi. Ha, Okey, boleh. Kita mesti kena ada aktiviti ha. nanti lupa. Jadi aktiviti yang cikgu sediakan ialah ha. cikgu dah sediakan daripada apa yang cikgu tunjukkan tadi, baik. cikgu dah sediakan persoalan-persoalan untuk a uh, ifan kaitkan uh -huh. dengan kriteria pertimbangan utama ah, yang cikgu dah sebutkan okay. lapan tadi. Kalau penonton boleh lihat sekarang ni Abang ifan tengah ada, okay, ada banyak dekat sini ada lapan. Jadi ifan kena padan dengan cikgu eh. Ya. Okey, baik. Kita tengok yang pertama dulu. Apakah kegunaan produk ini? Okey. Kalau ini berkaitan dengan fungsi? Okey kita dulu bagaimanakah produk ini dipersembahkan itu dari segi konsep persembahan okey siapakah yang akan menggunakannya itu adalah dari segi tujuan pasaran okey berapakah betul, jumlah ha, sebab tadi Ifan fokuslah bila dengar cikgu <laughs> okay. cakap tadi ya. okey berapakah jumlah yang diperlukan ini dari segi kuantiti okey 100 ke 200 ke kan okey bagaimanakah reka bentuk produk ini. Okey, ini dari segi uh, style dan gaya. Okey, apakah piawaian yang perlu dipatuhi? Ini dari segi kualiti produk tersebut. Berapakah kos menghasilkan satu produk? Ini adalah kos juga dan daripada berapakah berapa lamakah projek perlu disiapkan? Ini merupakan uh, ciri ataupun uh, bahan utama untuk Jangan masa. Okey, okay. okay. cikgu semak. Ah cikgu semak ha, dulu cikgu. cikgu, betul. Semak. Ke kita Ifan ni macam yakin semacam uh, nampak, jika? tapi dari penerangan uh, uh Ifan dan susun atur tadi cikgu yakin Ifan dapat menyusun atur dan memadankan ciri pertimbangan utama dan penyataan masalah dengan betul. Okay, jadi untuk tu cikgu ada bintang untuk Ifan. Hmm? Ha, jadi okay, cikgu kasih. bagi tiga bintang lah tiga untuk bintang. Ifan. Alhamdulillah. Ha, okey, tiga bintang lagi untuk uh, soalan ha. ataupun aktiviti yang kita buat tadi. Lekat sini boleh siapa? Ha, ha, ya? Boleh boleh. Ha, okey, satu, ha. Ha, dua, okey, satu lagi, tiga. Okey, dah selesai aktiviti ni. Cikgu ada tak lagi aktiviti yang seterusnya? Baik, seterusnya hmm. kita perlu memindahkan uh, persoalan tadi kan, cikgu kata perlu dijawab. Ah, ah jangan tinggal saja soalan ah, tu kita jadi, kena jawab. Kena jawab. Okay. Jadi cikgu nak Ifan pindahkan uh -huh. maklumat apa ataupun ciri-ciri pertimbangan utama yang telah kita apa nyatakan penyataan masalah right. dan kita perlu membuat catatan bagaimana kita nak menyelesaikan masalah tadi. Okey, mana Ifan ah. kena jawablah cikgu eh. Ya, yeah. jadi uh, cikgu ada dua sediakan satu borang projek brief oh, di sebelah okay. sana. Okey, right. kemudian ada dua kolom di situ, ada uh -huh. dua uh, ruangan di situ. Ruangan yang pertama tu perlu Ifan isikan dengan kriteria pertimbangan utama okay. dan Persoalan. Mana Ifan akan ambil dua-dua ah, ni lah? Ifan ambil dua-dua okay. tu letakkan di pada ruangan Baik. yang pertama. Okay. Kita mulakan dengan fungsi boleh Boleh-boleh. Okey. Okay. Baik jom ha. kita mulakan dengan fungsi dulu. Okey fungsi di sini. Dan ini persoalan cikgu kan? Ya persoalan kan? nanti Apakah yang perlu Ifan jawab. Apakah penggunaan produk ini? Okey Ifan ambil lagi dua boleh cikgu? Ha, Boleh-boleh. Okey ambil lagi dua kita ambil dari segi kuantiti. Okey. Okey ambil persoalan kuantiti. Lagi satu cikgu pilih, cikgu nak Ifan buat. Okey, saya jawab apa? rasa saya minta ha. uh, pada kos lah. Kos ya? Eh? Ha, ha, Okey, baik. Okay. Okay. Jadi cuba Ifan jawabkan soalan, mm -hmm. atau uh, maksudnya borang projek brief ini adalah kita perlu sediakan catatan-catatan yang dapat menjawab penyataan masalah tadi. Maksudnya kita perlu uh, mencari penyelesaian ataupun uh, apakah yang perlu diselesaikan pada masalah tadi? Baik. Jom okay. kita mulakan okay. dengan nak kata apa perincian okay. yang pertama mengenai fungsi. Jadi Ifan boleh ambil bot yang ada di situ mm -hmm. dan menulisnya dan tampal gambar situ supaya adik murid-murid uh, di rumah dapat okay. uh, melihat respon. Kalau Ifan tulis kat situ terus okay. boleh? Boleh, jatuh. tak ada masalah. Ah, Okey, Ifan cuba ha. eh. Silakan. Baik, Ifan buka dulu sini ada macam-macam warna. Okey, Ifan nak pilih warna apa perlulah. Okey, warna ungu. Baik, fungsi apakah kegunaan produk ini? Jadi kita masih kaitkan dengan gimmick kita di mana Ifan perlukan botol air cikgu. Ya, yeah, betul. Eh? Jadi kegunaannya adalah kegunaan produk ini untuk okay, peserta hari sukan sekolah. Okey, betul. Bagus. Okey. Baik. Okey, berapa banyak kuantiti yang diperlukan tu? Hmm, ha. Tadi pengetua sekolah Ifan baru call. Hmm. Ha, dia kata nak tambah sikit lagi tadi okay. macam 100 kan? yeah, kan. Tiba-tiba ha, daripada uh, sekolah yang sesi pagi pun nak join juga. Okey, <laughs> boleh. Ha. ha. Kalau macam tu dia kata lebih kurang 300. 300. Okey, 300. Okey, okay. okay. 300. Ha, jadi berapa kos hmm. menghasilkan tu pula kau If Ifan pilih kos tu jadi berapa kos menghasilkan tu ha jadi hmm. maksudnya berapa bajet yang uh, Ifan ada untuk uh, satu apa produk. satu satu produk okay. jadi kami perlu tahu juga apa bentuk perlu tahu juga mm -hmm. bagaimana berapa banyak peruntukan ha jadi baik uh, nanti kita Ifan nanti kita akan kirakan kos pengeluaran adakah uh, bersesuaian atau, uh, atau Ifan, tidak okey okay. tadi pun Ifan dah banyak dah bercakap dengan akaunter sekolah lah oh wow, <laughs> so, ha. tadi cakap dengan dia dia kata dia boleh bagi uh, lebih kurang RM20 untuk satu botol. Okey. Okey, boleh eh. Kan? Jadi okay. Irfan akan buat sini 20 kali okay. 300 cikgu. Uh, Alright. Uh, okay. Jadi nampak tak tu Irfan, bila ha. kita membuat projek brief daripada peringkat perbincangan mm -hmm. tadi, kita pergi kepada mencari maklumat dalam projek, ciri-ciri projek brief, kemudian kita membuat satu senarai semak kriteria pertimbangan utama yang akhirnya produk masalah maklumat tersebut kita masukkan dalam borang projek brief. Mm -hmm. uh, dan ada dah dapat Beberapa persoalan yang telah kita uh, cuba uh, dapat penyelesaiannya, maksudnya Betul. sudah memberi gambaran bagaimana produk itu akan dihasilkan. Hmm, Jadi dimana, itulah dia project brief itu. Itulah dia project yeah. brief. Maknanya kita dah ada persoalan dan kita jawab uh, mengikut kepada perbincangan kita lakukan yeah. selepas itu. Cikgu. Yeah. Eh. Baik, terima kasih Cikgu Nazarul untuk segmen kali ini. Ifa dah faham mengenai cara untuk kita mengisi borang projek brief ini. Jadi, untuk itu kita ingin berhenti berehat seketika. Sekaliganya kita dalam diri tim KPM untuk persoalan yang seterusnya. Bersama dengan Cikgu Nazarul selepas ini. KPM Masih bersama kami Tentunya dalam slot Mendengar rendah Didik TV KPM Untuk mata pelajaran reka Bentuk dan teknologi Bersama dengan cikgu Nazaro sekarang ini Jadi cikgu Untuk segmen kali ini Mungkin cikgu boleh Ulaskan sedikit Mengenai pembelajaran kita Silakan Okey baik uh, Tadi Kalau uh, Ifan apa, Kita bermula Dengan proses uh, Untuk mendapat untuk menghasilkan satu reka bentuk produk uh -huh. perlu adanya perbincangan okey perlu adanya perbincangan uh, kerana melalui perbincangan tersebut kita dapat apa merungkai apakah uh, kehendak atau mendapat merealisasikan idea daripada pelanggan uh -huh. ke dalam bentuk um, produk sebenar nanti uh -huh. okey jadi uh, proses perbincangan awal tadi adalah dipanggil sebagai projek brief. Project brief ha, tajuk yang ini. kita nak capai pada kali ini. Uh -huh. Jadi dalam aktiviti tadi Irfan dah kenal ciri-ciri projek brief. Kemudian kita dah kenal kriteria pertimbangan utama yang menimbulkan penyataan masalah. Uh -huh. Dan kita juga sudah cuba untuk menyelesaikannya uh -huh. melalui catatan-catatan di dalam borang projek brief. Hei. Ah nampak tak nampak, so Ifan dah buat proses-proses tersebut sekarang ni kalau uh, Irfan uh, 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 Ifan apa sudah tak Ifan mendapat gambaran macam mana produk Ifan tu nanti akan dibuat. Kalau tadi Ifan masih ragu-ragu tentang macam mana bentuknya, mm -hmm. rupanya dan sekarang nampak lebih jelas ataupun tidak? Mestilah jelas cikgu, ha. sebab tadi pun kita dah cuba untuk menjawab beberapa persoalan yeah. mengenai kriteria perkembangan -pertimbangan utama pertimbangan apa. utama maafkan saya cikgu. Baik, Irfan ada soalan yeah. dari segi tempoh masa tadi mm -hmm. juga agak-agak cikgu lebih kerap kita nak buat dalam 300 botol yeah, lah air minuman ini uh. berapa lama masa ni? Baik 300 botol air minuman. Mm. Uh, kerana matala apa fungsinya jelas. Okey. kumpulan sasarannya jelas. Betul. Okey. Kemudian uh, kehendak kriteria produk tadi pun jelas. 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 Jadi hmm. nampak tak tiga ni pun sudah dapat mem, apa dijadikan panduan untuk pasukan projek hmm. untuk merangka pula, merancang projek apa uh, pengurus perjalanan penghasilan projek produk tersebut pula. Okay. Ah ha, jadi Uh, kalau Irfan tanya 6 bulan pasukan projek saya yakin dia dapat memenuhi tempoh yang Irfan tetapkan ah. sebab perbincangan-perbincangan awal kita tadi itu jelas jelas ha ah, mm -hmm. jadi uh, biasanya yang mengambil masa untuk uh, apa mengambil satu jangka masa yang panjang untuk menghasilkan satu produk biasanya uh, kriteria yang diperlukan uh, oleh pelanggan iaitu kehendak pelanggan tadi Uh, masih dah, belum dicapai walaupun sudah ada beberapa perbincangan. Ber oh faham hmm. maknanya apa yang pelanggan nak tu uh, kumpulan kita tidak dapat memberikan sepenuhnya lah yeah. maknanya di situ wujudnya masalah di mana kehendak pelanggan itu tidak dapat diikuti yeah, sebab betul. itulah kita perlukan banyak lagi masa di hmm. eh? Jadi di situ peranan apa tu peribentuk tadi itu. Uh, perlu lebih peka dengan hmm. kehendak. Ha, mungkin mungkin secara lisannya tidak jelas tapi perlu menghasilkan beberapa lakaran. Hmm. Ha, beberapa lakaran idea perlu dibuat kajian-kajian tentang pasaran dan kebentuk tadi betul tak? Betul. Ah ha, jadi ha, bila kita jelas kita dapat menjelaskan okey da, persaingan yang ada tentang produk tersebut hmm. ha, memang produk kita ni lebih unik berbanding dengan produk yang lain. Ah ha, okay. jadi Pelanggan lebih yakin. Baik. Bila pelanggan lebih yakin, maksudnya proses seterusnya itu lebih mudah. Lebih mudah. Ah, jadi untuk meyakinkan produk. pelanggan dan juga uh, untuk mencapai uh, sebelum uh, penghasilan produk tadi uh, macam yang cikgu cakap, tadi, kita perlu menghasilkan mokap mm -hmm. dan juga model dan kemudian prototype. Prototipe. Jadi sehingga peringkat prototype tadi uh, nanti uh, bila pelanggan dah uh, bila bila kita melihat produk prototype. Mm -hmm. Uh, kita akan uh, gambaran tentang produk sebenar itu lebih jelas lebih jelas sebenarnya kalau pelanggan dah puas hati hmm. baru kita boleh siapkan produk ya, yang sebenar betul. Okay, Jadi, tinggal, tinggal diuji dan uh -huh. juga bila dia mematuhi piawaian Piawaya. tadi uh, uh -huh. untuk apa kita punya kualiti tadi okay. jadi bila sudah uh, melalui pengujian pengujian tadi tak semestinya lulus terus uh -huh. uh, perlu ada pengubah betul. kalau perlu uh, jadi peringkat pengujian dan pengubah suaian yang itu yang akan mengambil satu tempoh masa Irfan. Okey, jadi apabila semuanya sudah dipenuhi hmm. melalui borang projek brief tadi, jelas segala-gala tentang apa pertimbangan kriteria pertimbangan utama tadi. Ah uh, insya-Allah kalau Irfan nak uh, projek itu dalam tempoh tiga bulan kita boleh buat. Wah, wow. uh, okey. Bila cikgu cakap ni kan Irfan sebagai pelanggan rasa yakin nak buat hmm. dengan uh, kumpulan cikgu. Sebenarnya, Aha. Ifan sebagai pelanggan telah memberi maklumat yang baik. Ah, Maksudnya, wajib. telah memberi, memberi apa, kerjasama yang baik dengan pengurus Aha. projek kerana Ifan memberikan maklumat-maklumat uh, yang tepat dan juga maklumat yang Uh, khusus tentang hmm. projek tadi. Jadi ha. manajer cikgu komunikasi antara pelanggan, pengurus projek dan juga pereka bentuk itu sangat-sangat diperlukan ya, dengan betul. baik. Okay. Jadi barulah projek brief kita boleh uh, apa? Uh, projek brief kita lengkap dan juga dapat membantu proses. Uh, reka bentuk dan penghasilan seterusnya okey uh -huh. jadi uh, cikgu nampak irfan tadi dah semakin jelas kan jadi Setuju. kita nak kena ujilah ha, sedikit uh, lah. uji okey kita buat ujian okay, minda sekarang ni jadi tadi uh, kita ada tujuh okay. tak ada tujuh uh, ciri projek brief uh -huh. uh, cuba irfan tengok baik yang mana yang uh, Ciri-ciri projek brief yang betul. Okey, ha. baik. Ini soalan yang pertama eh? ya. ini soalan okay. yang Jadi, pertama. Jadi Abang Irfan perlukan penonton di rumah juga. Rakan-rakan di -rakan dekat rumah untuk sama-sama ikut ya. menjawab soalan ini. Baik, uh -huh. pilih tiga ciri projek brief yang betul. Ya. A betul, kategori produk. Ya betul. B betul kalian idea. Uh -huh. C hmm, tinggal kau ngejap. Uh -huh. D tajuk projek betul. Uh -huh. So C harga produk tiada dalam ciri projek. Okey, tapi ada apa tadi? Kita ada kos. Betul. Ha hmm. belum lagi sampai menetapkan harga produk. Betul. betul. Okey, kita baru memikirkan tentang kos penghasilan. Mm -hmm. barulah kita dapat menentukan berapakah harga, harga produk tadi, okey. Dan Baik. Nampaknya so, selesai ini. yang pertama. Ha, tahniah okay. Ifan. Ifan nak bintang? Ah ha, ha, mestilah nak cikgu. Okay. Jadi uh, kita letak satu bagi satu bintang Satu jadiran. bintang dulu, ha. okey. Baik. Terima kasih cikgu. Untuk jawapan yang betul, hmm. tahniah. Okey, cikgu boleh bacakan soalan yang kedua, okay. cikgu. Okey. Apa Apakah kepentingan lakaran hmm. dalam projek BRI? Baik, lakaran ini tentunya dibuat, dihasilkan oleh seorang pereka bentuk hmm. dan kepentingannya adalah untuk melakar idea yang diberi oleh pelanggan ke dalam bentuk visual. Bagus. Tepat sekali. Tepat, cikgu. Tepat sekali. Maksudnya Irfan buat catatan ke apa eh, ni? Mesti, ha. cikgu. Banyak saya tulis kat Banyak. sini. Banyak. Okay, <laughs> Okey, bagus. Tepat sekali. Tahniah. Okay. Satu lagi bintang Satu untuk Irfan. Satu lagi Rifai. bintang. Uh, Okey. Tak terkata, terima cikgu. Terima kasih. Tengok. Berfokus ni Irfan pada uh, pembelajaran betulah. hari ini. Sebagai seorang murid, macam itulah tugas saya, uh, cikgu. Okey, kan? bagus. Tahniah. Ha, ha, okay. Okay, cikgu. Dan yang terakhir nyatakan hmm. tiga kriteria pertimbangan utama okay. yang uh, untuk hmm. me menghasilkan projek brief. Baik, uh, Ifan tak nak ha, cakap baik. yang tadi, ha, Ifan ha, nak cakap yang ha. lain pula. Okay. Ah okay. Kita, uh, Maksudnya ada nilai tambah tu di ada situ. Nilai tambah dekat ha, okay. situ. Yang pertama dari segi persembahan malah hmm. persembahan produk tu macam mana rupanya bentuknya Baik. yang kedua dari segi style ataupun gaya. Ya betul. Ha ah, di mana kita perlu mengikut ah, kata apa ah, teknologi dan juga ah, perkembangan semasa. Betul tepat hmm. sekali. Okay. okay yang ketiga Irfan nak cakap dari segi kos uh -huh. uh, ataupun jangka masa jangka, lah. jangka masa, masa. okey m mm -hmm. Ifan so, sebut banyak ke. kali tentang jangka masa sebab Kek. memang jangka masa tu satu faktor yang pelanggan kalau boleh nak cepat saja mm -mm. betul tak ha, okey okay. dapat bintang lagi nampaknya lebih ha alhamdulillah sebab Ifan okay. telah berjaya apa memenuhi ketiga-tiga ah. objektif pembelajaran kita pada hari ini ha kenal pasti ciri projek mm -hmm. Uh, kenal pasti uh, kriteria pertimbangan utama dan Ifan sudah boleh menjawab persoalan-persoalan atau penyataan-penyataan masalah ya? mm -hmm. kita timbulkan dalam projek brief. Baik, uh, Cikgu. Okay, jadi, so tahniah untuk Ifan. Mm -hmm. Jadi, uh, Uh, untuk anak-anak uh, murid-murid cikgu di rumah uh, boleh juga kita dapatkan soalan-soalan uh, tentang pengukuhan dalam folder uh, 5 my sumber sumberku. Sumberku. sumberku sumberku maaf cikgu okey okay. baik cikgu dan mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan akhir mengenai topik menjara kita hari ini cikgu okey jadi uh, pesanan cikgulah uh -huh. untuk uh, apa untuk menguruskan sesebuah projek untuk menguruskan sesebuah projek dengan baik selain daripada kita memerlukan uh, pasukan projek yang baik menyediakan projek brief yang uh, jelas dan mm -hmm. tepat juga sangat penting untuk memastikan kelancaran proses rekebentuk uh, okay. jadi inilah peranan projek brief uh, maksudnya projek brief uh, yang jelas uh, kita akan uh, apa dapat membantu pasukan projek mm -hmm. untuk menghasilkan produk yang bertepatan dengan kehendak pelanggan dan memenuhi kehendak pasaran. Baik cikgu. Ha, okay. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Nazarul kerana berkongsi ilmu kepada Irfan dan penonton di rumah mengenai projek brief yang semestinya sangat penting sebelum kita mengeluarkan sesuatu produk di pasaran. Yeah. Dan kalau ada kita berjumpa lagi dengan itu assalamualaikum saya Irfan Shahmi dari 3